dadah. Geng, Abang Rozaimi reply. Oh my god. Wow. Oh my god. Taruh obat, geng. Bersabarlah kau sombong. Tak ada obat, geng. Rozaimi reply. Allah tak nampak. Hancur. Nampak tak anda tu? Nampak tak? Rozaimi reply, geng. Mantap. Harap dia menonton. Dia tulis gitu tu dengan Abang Rozaimi. Harap abang dapat enjoy live saya. Mantap kat Rozaimi, geng. Mori, geng. Excited pula dapat Rozaimi. Apa akal daripada Kosovo? Orbital mengejar. Serius lah, geng. Dia masuk, geng. Terima kasih Abang Rozaimi untuk follow dia tu. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih atas 300 abang. Moga maju jaya dan moga kerja anda di Kedah diberikan banyak rawat dan banyak gol di situ ya. Terima kasih banyak-banyak kepada Abang Rozaimi itu. Rozaimi main Perak Kedah. Terima kasih banyak-banyak bang. Idra Abang Rozaimi in the house, guys. Korang nak shout out, bagi shout out, guys. Abang Rozaimi in the house. Abang Rozaimi masuk je. Rozaimi punya player sudah ada di situ lah, geng. Mana nice. Mana pandai game ni body. If you smell what the rock is cooking. So dia, geng. Flying star di situ daripada Abang Rozaimi Abdul Rahman. If you smell what the rock is cooking. If you smell what the rock is cooking. If you smell. Lagu negara Malaysia, guys. Kita 6 kali 5. Aduh, aku jadi macam budak kecil. 6 kali 5. Gila, geng. 10,000. 21,500. What? Aku matematik, geng. 3,000 star, geng. Terima kasih untuk 3,000 star di sana, Abang Rozaimi. Mantap, 300 star, sorry. 3,000, bolehlah, bantai je lah. Tu dia, geng, lagi. Ya Allah. If you smell, player bola sepak in the house. If you smell what the rock is cooking. If you smell, Rozaimi gets the ball. Ini sekarang, klinik akhir. If you smell what the rock is cooking. 550 star. Aku dah salim, mate. Cuma rumah dia ingin berlain. Daripada Rozaimi di sana. Rozaimi! Goal! Goal pertama. First blood. Daripada Harimau Malaya di sini. Goal! Daripada Rozaimi. Cantik kawalan. Bandai pun tak boleh kalahkan Abang Rozaimi kita, geng. Kita lihat sekali lagi lah, geng. Mana-mana main daripada Rozaimi. Gol pada Nazri Nasa, Ahmad Faiz, mantap alih-alih. Jalan baik, Idra mana-mana pada Rozaimi. Rozaimi sekarang ini. Gol! Gila lah rempatan daripada Rozaimi. Terlalu banyak ruang diberikan padanya. Dan itu saja. Gol kedua daripada Rozaimi. Robert Skema, Robert Gendai.
padanya aku yang mantap daripada Rozaimi. Gol lagi bermasa irak. Satu rempatan padu bang. Safawi pada Nur Azam. Nur Azam Aziz. Hidra pada Safawi Rashid. Safawi crossing ke dalam Rozaimi. Gol! Mantap lipatan daripada Rozaimi di sana. Winajo! Itulah dia, the man itself, Rozaimi with the goal. Kita lihat sekali lagi lepatan tanpa akal daripada Rozaimi. Gol berobeng Eden. Gol langsung daripada Lisa. Itu dia